Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikan satu resepi iaitu pakpek ayam ala Thai dah. Okey, jom kita tengok cara saya buat pakpek ayam ala Thai ni. Okay, mula-mula sekali saya akan masukkan satu genggam cili padi ke dalam blender. 2 biji bawang merah, 1 bawang putih, 2 inci kunyit hidup, 1 inci halia, 1 biji bawang holland, 2 batang serai yang telah saya potong, dan masukkan sedikit air untuk kita blend sehingga halus. Okay, mula-mula sekali kita masukkan bahan yang kita blend tadi deh. Kita tumis sehingga pecah minyak deh bahan yang kita kisar ni. Setelah bahan yang kita blend ni sudah pecah minyak gini, bolehlah kita masukkan air eh. Kita masukkan 3 helai daun limau purut. Kita gaul sampai sebati dah air dengan bahan tumisan kita tu. Okey, kita tunggu sehingga ayam kita betul-betul empuk dah. Okey, jika kuah kita ni agak sudah nak kering tapi ayam kita belum empuk lagi, bolehlah kita tambahkan air dah. Okey, setelah air kita empuk gini ni dah. Ni sudah empuk. Bolehlah kita tambahkan air jus limau nipis untuk rasa masak. Lepas tu tambahkan sedikit gula. Garam. Kalau kita buat pakpek ayam ni ke, kita kena ada rasa belaka. Masing, masih, manis. Terutamanya kena rasa pedas. Kalau tak pedas tu bukannya ayam pakpek dah. Memang kena pedas lah kalau kita buat ayam pakpek. Okay, lepas tu saya masukkan ketiak jagung dah. Sebab tak biasa masukkan kacang panjang dah. Kacang panjang ketiak jagung. Tapi kacang panjang tak ada, saya masukkan ketiak jagung. Gaul ke rata. Okay, kita tunggu apa sayur kita ni sedikit lembut lah deh. Okay, masukkan tomato, hirisan tomato deh. Okay, kita gaul sekejap biar tomato kita tu layu sikit. Pakpek ayam kita ni telah pun masak. Jadi bolehlah kita tutupkan api dah. Okey, inilah hasil pakpek ayam yang telah kita buat tadi. Saya harap anda semua yang menonton video ni jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya ni. Okey, terima kasih semua.